Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Selamat datang ke channel saya, Resipi Cikgu Fiza. Kali ini saya nak berkongsi cara memasak mihun goreng Singapura. Sebelum tu, pastikan anda subscribe channel saya. Okey, bahan-bahannya ialah mihun dalam sebungkus. Ini kobis. Suku saya dah potong kecil. Kemudian di sini ada udang, ada fish ball dengan fish cake yang dah dipotong, ada minyak untuk menumis, sos tiram, garam dan gula, ada air untuk melembutkan mihun nanti. Ada daun sop dan daun bawang yang saya dah potong. Kemudian bahan-bahan yang untuk di blender ialah bawang besar sebiji, bawang putih 5 ulas, sedikit cili padi dan ni udang kering. Ini tiga ni, ni 1 2 3 ni kena di blender Okey. Ini bawang besar, bawang putih, cili padi dan udang kering yang dah siap di blender ya. Okey, kita hidupkan api. Terus masukkan minyak Cek minyaknya dah panas belum. Kita tumiskan bahan kisar ni tadi sampai dia garing. Mungkin dalam 5 minit dia dah garing ya. Kita rasaukan ya, jangan sampai dia hangus kat bawah. Sekitar lagi dalam 1 minit dia dah cukup, kita boleh masukkan bahan-bahan lain ya. Bahan tumis kita pun dah garing. Sekarang kita masukkan udang, fish ball dan fish cake dan sos tiram ya. Kita kacaukan. Bawa rata. Dan ini kita masukkan air ya. Kita masukkan air. Saya memang letak air banyak sebab saya nak lembutkan mihun tu tadi yang cuma direndam dengan air sejuk . Jadi mihun tu tak berapa lembut lagi. Dalam kuali ni baru kita nak lembutkan. Okey, kita tunggu sampai kuah ni mendidih . Okey,
Baik, kuah kita ni pun dah mula mendidih. Kita masukkan perasa, garam dan gula. Kita gaulkan dulu. Dan bolehlah kita masukkan mihun ya. Kita gaulkan betul-betul mihun kita yang kita dah masukkan tadi. Tara tu air ni akan mengering ya. Kita nak biar air ni kering. Sekarang kita taburkan daun bawang dengan daun sup ya. Sedikit cili untuk warna. Kita ratakan. Okay, dah siap. Bolehlah kita matikan api ya. Nah, inilah dia mihun goreng Singapura kita. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Pastikan anda subscribe channel saya. Share, like dan komen. Jumpa lagi. Bye.